kala mentari terbenam di ufuk barat. Di saat itulah dingin rindu selimuti keindahan senyuman dari lesung pipi itu. Menikmati imaji bersamamu. Jangan nakal-nakal, jangan sedih-sedih lagi. Sentiasa gembira, lepas tu jaga Syizdan baik-baik. Jadi isteri solehah, kena masak selalu Maklin. Okey. Akhirnya harimau dijinakkan oleh sang kancing. Ayah Syu dengan Asyu, selamat pengantin baru. Jadi suamimu dan ku akan memberikan yang terbaik untukmu. Kita sudah habis kontrak antara kita berdua. Dia sekarang ni sudah dimiliki oleh orang lain. So be responsible. Boleh manja-manja. Bermanjalah dengan isteri tersayang. Pastikan ini bukan tentang saja dan lara. Okey kau. Dalam tidur ni. Negara boleh. Maka terimalah diriku. Kita akan bahagia selamanya. Ku berjanji jadi suamimu dan ku akan memberikan yang terbaik untukmu. Ni Ahmad Rosydan bin Idris. Ya, saya. Saya kahwinkan dan saya nikahkan akan Raja Nur Sazlin binti Raja Safwan yang telah berkewali bapanya kepada saya dengan mas kahwin sebanyak RM10,000 tunai. Aku terima nikahnya Raja Nur Sazlin binti Raja Safwan dengan mas kahwinnya sebanyak RM10,000 tunai. Terima kasih. Tunjuk bakal pengantin pula. Bakal pengantin. Karena itu tugas cinta memberikan keindahan meskipun hidup. Selamat pengantin baru. Supaya dia terjenah, jaga suami elok-elok apa semua, patuh suami apa semua. Okay. Itu je. Klise. Senang buat kerja.